Hai korang, dalam video kali ini kita nak sambung pembelajaran kita dalam tajuk perkongsian iaitu pembubaran perkongsian. Dalam video yang lepas, kita dah belajar akaun perasingan terugi, akaun semasa, penyata kedudukan kewangan dan juga sedikit pengenalan kepada pembubaran perkongsian. So, dalam video kali ini kita nak sambung buat latihan untuk tajuk pembubaran perkongsian. Baik, biasanya soalan dia akan bagi kita ini. Dia akan bagi kita maklumat berkenaan dengan aset, liability dan juga modal bagi perkongsian tersebut. Okey, dan dia akan bagi kita nisbah. Di sini nampak tak nisbah 2, nisbah 2, nisbah 1, itu yang korang kena ingat daripada soalan ni. Dan kemudian dia akan bagi kita maklumat tambahan seperti biasa. Jadi apa-apa soalan yang bagi kita maklumat tambahan, kita kena membuat analisis maklumat tambahan. Dan soalan akan bagi kita kehendak soalan, apa akaun yang perlu disediakan, akaun realisasi, akaun modal dan juga akaun bank. Okey. So, dalam video lepas, cikgu ada sebut berkenaan dengan step. Apakah step yang korang kena ikut untuk menyediakan pembubaran perkongsian? Okay, yang pertama, buka akaun realisasi, akaun modal dan akaun bank serentak. Kedua, catat semua aset di debit akaun realisasi kecuali bank dan juga tunai. Ketiga, rekod semua maklumat tambahan di kredit akaun realisasi kecuali belanja. Keempat, kita cari untung dan juga rugi realisasi. Kelima, kita akan buat catatan bergu. Keenam, tutup akaun modal. Ketujuh, seimbangkan akaun bank. Okay, so at the end of the day, kalau kita buat soalan ni, apa yang kita nak adalah kita nak akaun bank seimbang debit dan juga kredit. Kalau seimbang bermaksud kita dah buat soalan tu dengan jawapan yang betul. Okay, baik. So, step yang pertama, buka akaun realisasi, akaun modal dan akaun bank serentak. Tak boleh buka asing-asing, kena buka serentak. So, cikgu dah sediakan akaun realisasi. Kedua, akaun modal dan juga akaun bank. So, kita boleh tengok dekat soalan, ada tak dia bagi kita akaun modal? Ada. So, ini adalah baki BB akaun modal. Alright? Akaun modal ialah equity. Ableh cakap equity tempatnya di sebelah kredit. So, kita masukkan baki BB RM50,000 untuk Haikal, Ina dan juga Jas. Okay, di sebelah kredit. Masing-masing RM50,000, RM40,000 dan juga RM30,000. Yang kedua, kalau kita nampak akaun semasa. Akaun semasa ni menunjukkan wang Haikal, Ina dan Jas yang ada kat dalam perkongsian. Okey, macam mana duit dua orang boleh ada dalam perkongsian tu tak payah kita nak cerita. So, bila ada duit tiga orang ni, kita nak bubarkan perkongsian, kita kena buat apa dengan duit dua orang ni? Kena pulangkan. So, dalam akaun, macam mana cara nak tunjukkan kita pulangkan duit kepada Ina, Jaz dan juga Haikal? Kita kena kreditkan dia di akaun modal kalau dia ada duit. So, kalau dalam soalan ni, Haikal ada duit RM6,700. Manakala Ina ada duit RM3,100 dan juga Jas nampak tak negatif RM990. What does it mean? Bermaksud Jas ni bukan sahaja dia tak ada duit dalam perkongsian, malahan dia berhutang pula RM950 kepada perkongsian. Dia tak ada duit dalam perkongsian, malahan dia berhutang dengan perkongsian. Okay? So, yang positif kita rekodkan dekat kredit akaun modal, yang negatif kita rekodkan dekat sebelah debit akaun modal macam ni. Okay, so Haikal dan Ina nampak sebelah kredit, manakala Jas dia tak ada duit, dia berhutang kepada perkongsian. So, kita rekodkan dia di sebelah debit account, account modal. Baik. Seterusnya, soalan bagi kita bank. So, bank ni kena rekod kat dalam account bank. So, sebagai baki BB menunjukkan pada hari kita nak tutup perkongsian ni, kita ada duit dalam bank RM38,650. Bank adalah aset, so baki BB-nya direkodkan di sebelah debit. Alright. Step yang kedua, catat semua aset di debit akaun realisasi kecuali bank dan juga tunai. Semua aset di debit akaun realisasi kecuali bank dan tunai. Kenapa bank tunai tak boleh masuk akaun realisasi? Sebab dia dah ada rumah sendiri. Tadi kita ada akaun bank. So, bank tunai kena rekodkan dia ke dalam akaun bank. Baik. So, mana aset yang kita ada? Ni semua aset. Rekodkan di debit akaun realisasi. Kenapa debit? Sebab aset kan? Aset dah boleh cakap sebelah debit. So, kita rekod dia kat sebelah debit. Kalau korang tengok,
Kita ada satu aset yang kita panggil kenderaan, nilainya RM20,500. Kalau kita tengok kat dalam soalan, kenderaan kita RM28,000. Kenapa tadi kita rekodkan RM20,500? Sebabnya adalah dia ada susut nilai. Nampak tak? So, nilai terkumpul kenderaan. So, kena tolakkan dulu kenderaan tu dengan susut nilai terkumpul kenderaan. Korang tolakkan, dia akan dapat RM20,500. Baik, seterusnya. Okey, rekod semua maklumat tambahan di kredit akaun realisasi kecuali belanja. Kita tengok maklumat tambahan, semua rekod kat kredit akaun realisasi kecuali belanja. Tak boleh rekod kredit sebab Ableh cakap belanja tempatnya di sebelah debit. Baik, so ingat ni cikgu bagi tips. Kalau dia sebut perkataan dijual, dilupus, dikutip, direalis, butirannya bank. Okey, manakala kalau sebut diambil alih, butirannya lah modal perkongsi. Okey, diambil alih oleh Ina, modal Ina. Diambil alih oleh Jas, modal Jas. Baik, kita tengok maklumat tambahan. Premis diambil alih oleh Haikal dengan nilai RM65,000 dan kenderaan diambil alih oleh Ina pada nilai buku. So, keywordnya ialah diambil alih. So, kita akan tulis modal Haikal dan juga modal Ina. Okey, di sebelah kredit akaun realisasi. Okey, so modal Haikal RM65,000, modal Ina RM20,500. Baik, seterusnya kita ada maklumat tambahan nombor 2. Lengkapan dan inventory dijual pada harga RM20,250. Ingat, bila sebut perkataan dijual, dikutip, dilupus, direalis, kita akan tulis bank. Okey, so bank RM20,250. Baik, seterusnya maklumat tambahan nombor 3. Baki akaun belum terima dijelaskan. Bila sebut perkataan dijelaskan, maka kena tulis bank. Okey, oleh pelanggan setelah diberi diskaun sebanyak 10%. So kita boleh tengok di sini ABT kita ialah 4,700. So kalau kita bagi diskaun 10%, 10% darab 4,700, korang akan dapat 470. So bermaksud kita dapat duit kurang daripada yang sepatutnya. Awak dah bagi diskaun kat orang tu. So kita akan terima 4,230. So keywordnya tadi dijelaskan. Dijelaskan bermaksud masuk kredit akaun realisasi, tulis perkataan bank. Okay, macam ni. Baik, seterusnya kita ada nombor 4. Perniagaan menjelaskan baki akaun belum bayar dengan diskaun sebanyak 500. Baik, ada dua benda yang soalan nak sampai kat sini. Yang pertama dia cakap kita bayar ABB. Kedua, dapat diskaun 500. So berapa amount ABB tu tolak 500? So itu jumlah yang kita bayar kepada ABB tersebut. So kita tengok dalam soalan, ABB kita 8,000. Tolak dengan 500, korang akan dapat 7,500. So itu amount yang kita bayar kepada ABB. Alright, so ada dua benda yang kita kena rekod kat sini. Satu, amount yang dibayar kepada ABB. Kedua, diskaun yang kita terima. Alright, guys, diskaun diterima merupakan hasil. So, rekod sebelah kredit akaun realisasi, butirannya diskaun diterima. Hasil Ableh cakap sebelah kredit. So, rekod sebelah kredit 500. Okay, manakala tadi yang kita bayar kepada ABB kena kredit dalam akaun bank. Logik, bank adalah aset. Kalau kita bayar hutang kepada ABB, duit kita dalam akaun bank akan berkurang. Bank adalah aset, aset berkurang sebelah kredit RM7,500. Okey, seterusnya gaji belum bayar dijelaskan oleh JAS. Kalau korang tengok tadi, ABB dibayar oleh perkongsian. Kan, dia tak cakap dibayar oleh siapa, bermaksud dia dibayar oleh perkongsian. Macam mana kita rekodkan ABB tadi? Kita kreditkan dia dekat akaun bank sebab duit akaun bank perkongsian berkurang. Tapi kali ini maklumat tambahan nombor 5 cakap gaji belum bayar hutang juga macam ABB. Dijelaskan oleh JAS, bukan perkongsian, tapi dijelaskan oleh JAS. So kita tak boleh rekod sebelah kredit akaun bank sebab akaun bank hanya untuk perkongsian. Okay, so kat mana kita nak rekodkan dia? Kita akan rekodkan dia dekat kredit akaun modal kerana ia dijelaskan oleh perkongsi. Okay, so cikgu rekodkan dia di sebelah kredit akaun modal, RM2,000 di bawah JAS sebab JAS yang tolong bayar. Kenapa gaji belum bayar kena kredit akaun modal? Adik,
Tolong fikir macam ni. Gaji belum bayar ni ialah liability yang kena dibayar oleh perkongsian. Tapi just offer duit dia sendiri RM2,000 untuk membayar hutang perkongsian tadi. Ini bermaksud modal tambahan menggunakan aset peribadi just untuk kegunaan perniagaan. Ia adalah modal tambahan. Modal bertambah, akaun modal kena rekod sebelah, kredit ableh yang bagi tahu. Baik. Seterusnya, yuran guaman ialah RM400. Okey, yuran guaman, belanja pembubaran, belanja realisasi ialah benda yang sama. Kita rekodkan dia di sebelah debit. Tadi kan cikgu cakap kena rekod sebelah kredit. Kenapa ni rekod sebelah debit? Sebab yuran guaman merupakan belanja. So dia direkod sebelah debit. Butiran ialah bank. Kenapa bank? Sebab bila kita membayar belanja, duit dalam akaun bank akan berkurang. Baik. Seterusnya, kalau kita tengok maklumat tambahan yang terakhir, mana-mana akaun modal perkongsi yang mengalami kekurangan modal, hendaklah diselesaikan dengan membawa tunai ke dalam bank. Ini kita abaikan sahaja. Alright. Seterusnya, maklumat tambahan nombor 4. Maafkan saya. Step nombor 4, cari untung atau rugi realisasi. So, tengok akaun realisasi. Sebelum tu, kita tengok nisbah modal ialah 2, nisbah 2, nisbah 1 akan dibahagikan antara JAS, Haikal dan juga Ina. Okey, kita tengok akaun realisasi, debit kredit mana lagi banyak. Korang kira sendiri, korang akan dapat kredit lagi banyak. Total dia RM110,480. Tolakkan sebelah debit, korang akan dapat untung sebanyak RM9,880. Macam mana cikgu tahu untung? Sebab kredit hasil, debit ialah belanja. Hasil lebih besar pada belanja, bermaksud kita dapat untung RM9,880. Dibahagikan mengikut nisbah 2, nisbah 2, nisbah 1. 2 tambah 2 tambah 1, 5. So, 2 per 5, 2 per 5, 1 per 5. Okay, so, kirakan, darabkan, korang akan dapat sebanyak ini. Totalkan, kita akan dapat sama debit kredit RM110,480. Seterusnya, adik-adik, step nombor 5 ialah buat catatan bergu. Apa maksud catatan bergu? Perhatikan perkataan modal dan bank. Ni tipsnya. Tengok bank modal. Apa maksud catatan bergu? Bermaksud kalau rekod sebelah debit, mesti ada dekat sebelah kredit. Debit kredit mesti sama banyak. Contoh, akaun A, debit B. Akaun B, kredit A. So, B dengan A sama banyak. Okay, baik. Perhatikan perkataan modal dan juga bank. So, pertama sekali kita tengok debit ada bank RM400. So, buka akaun bank, sebelah kredit ada realisasi RM400. So, debit tadi kita ada RM400. Kredit akaun bank pun sama, kita ada RM400, sama banyak. Ini dah masuk catatan bergu. Seterusnya, modal Haikal, modal Ina, modal JAS. Okay, so dekat akaun modal kena rekod sebelah kredit. Macam ni. 3952, 3952, 1976 sama dengan sebelah debit akaun realisasi tadi. Okey, kalau ini realisasi debit modal, so modal kredit untung realisasi. Kita tulis untung realisasi sebab tadi adalah untung realisasi. Baik. Seterusnya, sebelah kredit akaun realisasi ada modal Haikal dan modal Ina. So realisasi kredit modal Haikal, debit realisasi. Realisasi kredit modal Ina RM20,500, modal Ina debit realisasi RM20,500. Catatan bergu, debit kredit sama banyak. Seterusnya, bank. Okey, realisasi kredit bank, bank debit realisasi, ada dua. Okey, sama banyak lagi sekali. And then seterusnya, kita kira baki HB. Okey, cuba kita tengok Ina dulu. Ina sebelah kredit, totalkan, tolak dengan Ina sebelah debit, bezanya ialah 26552. Okey. Begitu juga anjas kredit, tolak dengan debit, korang akan dapat bezanya 33026. Okey. Dan last sekali Haikal. Haikal special sebab debit lagi banyak. So tolak kredit, bezanya 4348 masuk sebelah kredit. Okey. Itu adalah baki HB. Walau bagaimanapun, ini ialah pembubaran perkongsian. Kita nak bubarkan perkongsian kita, kita tak nak ada baki-baki lagi. Maka baki HB tu potong, kita tulis bank.
macam ni. Okay, so jangan tulis pakai HB, kita tulis bank. Dan bila nampak perkataan bank, cepat-cepat buat catatan bergu. Nampak bank? Alright, so kalau tadi realisasi kredit bank 4348, maafkan saya, modal Haikal kredit bank 4348, account bank debit modal Haikal 4348. Masih sama banyak. Okay, ni modal Haikal, modal Ina, debit bank, bank kredit modal Ina dan modal Jas. Okay, baik. Last kali, apa yang kita kena buat adalah seimbangkan akaun. Okay, seimbangkan akaun bank. Okay, tengok akaun bank kita tadi, debit kredit sama tak banyak? Sama. Alhamdulillah. Kalau sama bermaksud kita dah buat soalan ni dengan baik sehingga kita dapat jawapan. Apa maksud akaun bank ni sama? Bermaksud duit masuk 67478, duit keluar pun 67478, menunjukkan duit dalam akaun bank kita sudah berbaki zero. Okay, itu sahaja untuk video kali ini. Sekian, terima kasih.